Siasatan pihak berkuasa kini menjurus kepada aspek khianat dan tidak menolak kemungkinan motif dendam sebagai punca kebakaran pusat tahfiz Darul Quran Ittifaqiyah. Teori itu diperkuatkan dengan rakaman kamera lita tertutup CCTV yang menampakkan kelibat seorang lelaki memanjat pagar pejabat Persatuan Pengguna Islam Malaysia PPIM sebelum menyelusup ke pusat pengajian Al-Quran itu 2 jam sebelum tragedi yang meragut 23 nyawa. Siasatan awal pihak berkuasa termasuk Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia mendapati kebakaran itu bukan berlaku akibat lita pintas. Malah mereka juga tidak menemui sebarang bahan kimia yang boleh dikaitkan dalam tragedi berkenaan. Menurut sumber, berdasarkan rakaman CCTV yang direkodkan kira-kira jam 3.23 pagi itu, lelaki berjaket biru gelap tertera nombor 88 pada bahagian belakang itu dilihat memanjat pagar hadapan pejabat PPIM sebelum merangkak menuju ke bangunan pusat tahfiz Darul Quran Ittifaqiyah kira-kira 2 jam sebelum kebakaran berlaku. Menurutnya, selain suspek pertama yang merangkak masuk ke kawasan PPIM itu, terdapat seorang lagi suspek sedang berlegar di bahagian luar pagar belakang antara pusat tahfiz itu dengan pejabat PPIM. Suspek meninggalkan kawasan kejadian kira-kira 15 minit sebelum kebakaran berlaku. Katanya seorang daripada suspek yang dirakam dalam CCTV berkenaan sudah pun ditahan pihak polis bagi membantu siasatan berhubung insiden itu. Tambahnya, motif dendam dipercayai antara punca kepada kejadian berkenaan, namun siasatan lanjut mengenainya masih dijalankan.